Assalamualaikum and hi everyone. So in this video, we're gonna learn more about mitosis. I want everyone to open your BioNotes page 43. Page 43. So in this video, I'm gonna recap because you have learned this back in SMK. Okay, this is like the easiest part in biology, I would say. So the first chapter that will be included in your PSPM 1 is cell division. When it comes to mitosis, I hope you guys remember we have 4 stages. Okay, we have PMAT. Oh, you guys can call it as PAPMAT. Ini adalah stages ini PMAT. P untuk prophase, M untuk metaphase, A untuk anaphase, T untuk telophase. Tapi sebelum kita cerita tentang PAPMAT, ingat ini semua adalah under M phase. Okay, dalam cell cycle di video sebelum ini, Miss sudah cerita M phase mengambil masa around 10% only. The rest of the cell cycle dia akan menggunakan interphase, menjalankan interphase. So dalam M phase kita juga boleh bahagi kepada 2. Yang pertama adalah mitosis. Mitosis ini adalah division of nucleus. So nucleus itu perlu dibelah, dibahagi. Dan seterusnya barulah kita akan membahagikan cytoplasma. Okey, ini berlaku ketika telophase. Okey, berlaku di paling hujung sini ada cytokinesis. Jadi kita tengok di muka surat 46. Ini paling penting. Okey, jadi di sebelah ini ada video kan, ada video. Jadi Miss akan ajar menggunakan video. Okey, stages of mitosis ada 4. So, cuba kamu tengok dalam video ini. Ini cytokinesis. Nampak cytoplasma itu terbelah ataupun terbahagi 2. Itu cytokinesis. Tapi sebelum semua itu terjadi, kita akan start dengan yang pertama bernama prophase. Nampak itu adalah itu interphase pula masih. Okay, ini baru interphase sebab dia double the DNA. Okay, baru kita masuk prophase guys. So, prophase di sini kita lihat kromatin shorten and thicken. Kepada yang tidak tahu, kromatin ini juga kromosom. Cuma bentuknya thread-like. Okay, thread-like. Dalam bahasa Melayu kita panggil sebagai benang. So, ini tolong ya untuk chapter 3. Jangan hafal selain daripada yang ada di nota Miss. Mau dapat markah dalam PSPM, guna sahaja dalam kotak ni. Okay, dalam kotak ni ini memang keyword yang kita mahukan. Bila kita cakap shorten and thicken, dia kan mula-mula kan macam benang, lama-lama dia menebal. So bila mana kromatin ini menebal, nampak tu, dia akan membentuk kromosom. Okey, kromosom itu semakin kita dapat nampak. Di tengah-tengah itu ada centromere. Okey, boleh. Jadi nuclear membrane pun akan disintegrate ataupun nuclear envelope yang Miss ajar tu. Okay, kamu boleh nampak centriole lama-lama akan menghasilkan spindle fiber. So centriole, this is centriole. Kalau kamu ingat, Miss cakap centriole hanya dijumpai dekat animal cell. Ini adalah centriole. So centriole akan mula menghasilkan spindle fiber. So ini adalah daripada centriole. Okay, ini adalah prophase. Ingat, kromatin shorten and thicken. Shorten and thicken, dua-dua kena ada. So, we go for the next one, metaphase. M artinya middle. Middle. So, apa yang beratur di tengah-tengah ni? Ini adalah metaphase plate. Kromosom align at metaphase plate. Akan ada nama plate lain iaitu equatorial plate. Miss tidak galakkan. Sebab dalam bio salah eja, tidak dapat markah. Okay, so kromosom ini dia akan align at metaphase plate. Dia akan beratur situ, cantik-cantik dekat metaphase plate. Nampak spindle fiber itu akan menyentuh kepada centromere. So centromere ni adalah tengah-tengah. Macam nak ingat, center. So this is centromere tengah-tengah ni. Keluar pula. So this is centromere and then dia akan, kalau kamu tengok itu nanti anaphase.
So this is metaphase. Barulah kita akan tarik ke opposite pole. Itu untuk anaphase. Ana, ingat ana, away. So use the keyword sister chromatid, separate and move towards opposite pole. Wajib towards opposite pole, ke kutub yang bertentangan. Jangan guna kromosom, guna sister chromatid. Kromosom terlalu general. So you guys gonna say separate and move, separate and move, separate ejaannya. Jangan cakap move and separate. Dia separate dulu, baru dia gerak. Faham ah? So barulah akhirnya kita panggil sebagai telophase. Kita panggil dia kembali kromosom sebab dia sudah ditarik. Kromosom arrive at opposite pole of the cell. Kamu tengok dari video, nampak dia sudah tiba di opposite pole of the cell. So before we watch cytokinesis, dekat sini juga di mana nuclear envelope akan reform, nucleolus pun reappear. Spindle fiber adakah diperlukan masih? Tidak diperlukan, sebab itu dia disintegrate. Bila mana kita ada dua sel, kita panggil sebagai daughter cell. Okay, this is the parent cell. Ini parent cell, mama bapak dia. So bila sudah membahagi, kita panggil sebagai daughter cell. Okay, jadi barulah telophase. Cytokinesis Miss buat video barulah. Okay, so that's all from this video. Please remember the PAMAT, PMAT, and this yang dalam kotak ini, hafal saja yang ini, insyaAllah dapat markah dalam PSPM. Okay, itu sahaja. I'll see you on the next one. Take care and bye.